Do, dua, tiga. Isim mufrad. Zumma fatah kasra. Jama'at taksir. Zumma fatah kasra. Isim mangkus. Zumma fatah kasra. Isim makasur. Zumma fatah kasra. Isim yang mudhaf. Zumma fatah kasra. Yang tak bertanwin. Zumma fatah kasra. Mu'annas salim. Zumma mudakar salim. Waw ya iya. Isim tasniyah. Alif ya iya. Asma'ul khamsah. Waw ya iya. Irabnya isim. Rana sayah. Irabnya fi'il. Rana sayah. Rafa nasab desam. Oke. Wazan isim ghairu munsharif. Baca merame ibu. Satu, dua, tiga. Al-Jumu' wazannya ada dua. Mafa'ilu lah wazannya. Fa'la, fa'la, fi'la, alim, maksura. Fa'la. Isim-isim yang lima, satu, dua, tiga. Isim-isim yang lima, rupa-rupa macamnya. Aku kaya artinya, aku itu saudara. Ya. Macam-macam ila isim ghairu munsharif. Macam-macam. 2 3. Macam-macam ila itu ada dua. Ada ila satu, ada ila dua. Ila satu itu sifat al-jumu. Alif lam mim alif lam mim mabduda. Ila dua. Isim mu'arraf.
Ati isim huruf berapa ya? Satu, satu, dua, tiga. Satu, satu, isim huruf dua. Rukun kalam. Satu, dua, tiga. Rukunnya kamu dia.
Lana fi dinina